Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Hari ini sebenarnya saya nak update video perbualan dalam bahasa Arab. Tapi disebabkan kekangan yang saya hadapi, saya tak sempat nak susun konten, nak susun skrip. Maka insyaAllah kita akan laksanakan siri tersebut pada minggu hadapan. Jadi pada minggu ini kita akan back to basic on kenapa kita kena belajar bahasa Arab. Bila mana kita nak belajar bahasa Arab ni, ada orang akan kata, it's just another language. Well, is that true? Nah, I'm not the same boat. I believe there's something more in the Arabic language. Saya percaya bahasa Arab ni dia kaya dengan nilai-nilai dia yang tersendiri. Jadi hari ni saya nak kaitkan bahasa Arab ni dengan agama Islam. Dan ini merupakan ciri-ciri yang hanya akan dinikmati ataupun hanya akan dirasai oleh mereka yang bergelar Talibul Ilmi fil Lughatil Arabiyyah. Kenapa? Memanglah bahasa-bahasa lain juga ada mereka punya karakteristik dan ada mereka punya mumayizat dan kelebihan-kelebihan mereka. Tapi khususiat hari ini hanyalah untuk mereka yang belajar dan menguasai bahasa Arab. Apakah dia? Pertama, apabila kita menguasai bahasa Arab, kita akan menghadirkan kenikmatan dalam beribadah, terutamanya dalam solat. Sebab apa? Sebab kita memahami bacaan-bacaan yang kita ungkapkan di dalam solat. Dan solat ini bukan sahaja menjadi rutin harian yang kita laksanakan 5 kali sehari dengan hafalan-hafalan rukun qauli itu. Tidak. Bahkan setiap perbuatan, setiap rukun qauli ataupun orang kata apa, setiap bacaan yang kita sebut tu, kita memahami maksud di sebalik bacaan tersebut. Dan dalam konsep solat juga, apabila kita solat berjemaah, kita akan menghadirkan ketenangan apabila kita memahami bahasa Arab. Ini ada mochi kat sini. Kenapa? Sebab bila mana kita solat berjemaah dan imam contohnya membacakan surah Yusuf lah, kita katakan. Jadi bila imam membacakan surah Yusuf dan kita memahami kronologi kisah Nabi Allah Yusuf AS, maka seolah-olah di dalam solat tersebut imam sedang menceritakan ataupun sedang membacakan sirah Nabi Allah Yusuf AS kepada kita. Maka apabila ini berlaku, kita tidak akan merasakan seolah-olah solat itu panjang ataupun solat itu menjadi penat. Sebab apa? Sebab dia macam orang bercerita. Takkan kita nak rasa penat kan? Melainkan anda memang tak suka dengan orang cerita, itu lain cerita lah. Tapi ini kisah Nabi Allah atau kisah-kisah yang disebutkan dalam Al-Quran, kisah Ashabul Kahfi ke, kisah-kisah yang mengajak kita melakukan kebaikan, kisah-kisah menceritakan tentang neraka. Maka ini menyebabkan kita menjiwai dalam solat tersebut. Bahkan apabila kita menguasai bahasa Arab ini daripada aspek lain, kita bukan sahaja akan melihat bacaan tersebut daripada sudut makna, bahkan kita akan melihat bacaan tersebut dari sudut tata bahasanya, dari sudut balaghahnya, keindahan seni bahasa Arab tu dalam Al-Quran. Dan inilah yang dinikmati oleh mereka yang bergelar pelajar-pelajar bahasa Arab. Betul tak kawan-kawan? Betul. Perkara kedua yang saya nak sentuh ialah bacaan doa. Kalau kalian pernah lihat, orang-orang Arab lah selalunya, mereka ini apabila imam mereka membacakan doa dalam bahasa Arab, imamnya menangis dan juga jemaah-jemaah di belakang turut menangis. Kenapa? Kerana keindahan bahasa Arab tu, dalam bahasa Arab ni susunan-susunan perkataan, orang kata ataupun gaya bahasa yang disampaikan dalam bahasa Arab ni lebih dekat dengan jiwa seorang hamba dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab hatta Al-Quran diturunkan dalam bahasa Arab dan doa-doa ada yang disebutkan dalam Al-Quran. Dan apabila kita membacakan ayat-ayat Al-Quran sebagai doa itu, maka kita akan lebih menjiwai dan lebih merasakan dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Contohnya salah satu doa yang disebutkan dalam Al-Quran ialah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Dan doanya sangat masyhur dan kita selalu baca selepas solat. Cuma masalahnya apabila kita membaca dengan hafalan dan bukan dengan pemahaman. Apabila kita membaca dengan hafalan, kita habis solat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Habis. Sebaliknya apabila kita membaca dengan pemahaman, kita tahu Rabbana atina fid dunya hasanah, ya Tuhan kami, berikanlah kepada kami kebaikan di dunia ini, wa fil akhirati hasanah, dan juga di akhirat kurniakanlah kepada kami kebaikan juga, wa qina azabannar, wa qina azabannar, wa qina azabannar. Kenapa diulang 3 kali? Sebab dia mengatakan, ya Allah, peliharalah kami daripada siksaan azab api neraka itu, ya Allah. Jadi bila menceritakan tentang azab ni, kita risau, kita takut kita tergolong dalam golongan tersebut. Wali'auzubillah. Jadi kita mendoakan semoga dijauhkan diri daripada azab api neraka. Sebab itulah diulang. Sebab apabila kita memahami bahasa tersebut, kita akan melihat nilai-nilai di sebalik doa tersebut, kan? Perkara ketiga yang saya nak sentuh ialah
Apabila kita menguasai bahasa Arab, sumber rujukan kita dalam agama Islam ni akan bertambah. Dengar saya kata, bertambah, bukan maksud dia sebelum tak ada jadi ada. Dalam bahasa Melayu juga telah disusun kitab-kitab berkaitan dengan fiqh, akidah, tasawuf. Tapi nak ceritakan, kebanyakan kitab-kitab yang berkaitan dengan agama Islam ditulis dalam bahasa Arab. Dan kebanyakan syarah-syarah berkaitan dengan isu-isu furu', isu-isu agama disyarahkan oleh syekh-syekh yang ulama'-ulama' daripada negara Arab. Jadi apabila kita memahami bahasa Arab, ia menjadi bonus kepada kita untuk tambah rujukan kita. Dan lebih-lebih lagi kalau kita menguasai lahjah suatu bahasa Arab tersebut. Sebab apa? Sebab kebanyakan syekh Arab ni ataupun ulama'-ulama' Arab, apabila mereka mengadakan suatu kelas, mereka akan mencampur adukkan sedikit antara bahasa Fushah dan juga bahasa Amiyah, antara bahasa baku dan juga bahasa pasar. Jadi apabila kita berada dalam majlis tersebut dan kita memahami lahjah mereka, maka kita akan memahami secara menyeluruh dan bukanlah secara separuh-separuh. Sekejap bila Fushah faham, bila Amiyah tak faham. Ini menjadikan syarahan tersebut tidak sempurna. Maka inilah pentingnya kita belajar bahasa Arab, sama ada Fushah ataupun Amiyah, untuk niat menambahkan rujukan kita dalam agama Islam itu sendiri. Jadi inilah serba sedikit kaitan antara bahasa Arab dan juga agama Islam itu sendiri. Kepada yang baru nak belajar bahasa Arab, yang baru nak melangkah macam saya ini, dipersilakan, tafadhal, kami sangat mengalu-alukan kehadiran anda dalam keluarga bahasa Arab ini. Dan kepada yang dah belajar, dah kuasai bahasa Arab itu, teruskan. Dan pesanan penaja saya ialah hidupkan suasana bahasa Arab itu dalam family anda. Kalau bukan family yang sekarang, mungkin sebab dah biasa dengan bahasa Melayu atau bahasa Inggeris anda, mungkin nanti bila anda bina family baru, kan, kawan-kawan saya ramai yang muda lagi, bila bina family baru, kita akan hidupkan suasana bahasa Arab dalam family tersebut. Nak belajar bahasa Inggeris, silakan. Nak belajar bahasa Korea, silakan. Nak belajar bahasa Jepun pun, silakan. Tapi bahasa Arab ni jangan tinggal. Sebab apa? Sebab bahasa Arab ni dia ada martabat dan nilai-nilai dia sendiri dalam agama Islam itu. InsyaAllah khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana mochi tadi? Miau miau.